pada episod kedua podcast Sawit Emas. Sebutir baja seribu tuai, kita punya tagline ya. Okey, ini pertama kali, pertama kali saya menjadi apa orang kata moderator lah untuk sesi podcast ni. Sebab kita nak direct dan kita nak lebih dekat dengan pekebun, so kita akan cerita banyak sangat tentang baja. So hari ni kita ada orang kuat sawit emas. Orang kuat sangatlah sawit emas ni daripada hari pertama iaitu Encik Jamal selaku COO untuk Agrosearch Fertilizers yang Berhad dan juga suami saya. so kita orang lah the first duo untuk membina syarikat Agrosearch ni. So hari ni kita akan bincang, episod kita hari ni kita akan bincang apa itu baja sawit. So um, baja ni sebenarnya sangat sangat simple. Mana pekebun akan tahu Baju ni pokok saya pokok saya tak hijau. Saya perlukan baju untuk daun. Oh, tengok batang pokok saya mungkin mengecil. Saya perlukan baju akar. buah saya kecil, buah saya tak besar. Saya perlukan baju buah. dan juga tanah saya masalah, saya perlukan baju untuk tanah. So, itu adalah asas dia. Uh, maknanya kalau kita tengok kepada ladang-ladang besar, Sam Dabi, FGV, dia orang agensi-agensi tersebut dia banyak gunakan baja tunggal ataupun straight fertilizer. Contoh dia adalah ammonia sulfur ataupun ammonia chloride ataupun urea untuk baja daun ataupun dia akan gunakan uh, rock phosphate uh, rock phosphate ni dia istimewa sikit sebab apa tahu sebab rock phosphate ni daripada negara mana yang diimport so nama dia akan ada dalam rock phosphate contoh kalau katakan kita kata uh, ERP daripada Egypt kalau kita kata PRP daripada Pakistan kalau kita kata CIRP daripada Christmas Island jadi uh, salah satu yang paling baru di Malaysia adalah daripada BRP Biova Rock Pospet daripada Peru So uh, istimewanya Pospet ni dia adalah daripada mana negara yang dikeluarkan ataupun di mining akan letak di uh, pangkal utama uh, uh, nama Rock Pospet tu lah yang ketiga adalah uh, baju untuk buah MOP uh, yang ni pun ada beberapa paling jenis lah, paling orang tahu lah. Uh, paling orang tahulah saya MOP nak buah ni. saya besar lah puan mm. so nak letak apa? nak letak MOP, MOP. Mm. so MOP pun ada beberapa negara yang keluarkan Biasa pekebun akan tahu MOP mesti warna merah. Confirm warna hmm. merah. Tetapi ada juga uh, pengeluar daripada negara luar yang MOP dia berwarna putih. crystallized hmm. berwarna putih. Hmm. Contohnya okay. daripada yang warna merah ni uh, daripada Rusia, e daripada Kanada. E ha. okay? Yang warna putih ni dia special daripada Jordan. So di Malaysia ada beberapa kilang juga yang gunakan uh -huh. sos daripada Jordan warna putih. So harap pekebun jangan terkejut lah. Kalau eh. yang Laos tu macam Okey, yang Laos pun ada tapi hmm. bentuknya Laos ni dia macam tepung susu. Macam oh. mana tepung susu yang warna kekuning-kuningan uh. berbentuk oh, halus. Okay. Nah, itu daripada Laos. Sama hmm. juga kandungan ni masih juga 60% K2O. Yeah, yeah. uh, ya tak semestinya tiga uh, empat negara pengeluar terbesar lah, macam Rusia, Kanada, Jordan, Laos. Hmm, Kita hmm. juga masih ada di sekitar negara-negara tersebut hmm. seperti Uzbekistan, hmm. Turkmenistan. So negara-negara di sekitar negara Rusia Kanada ni pun ada sos yang membekalkan MOP. Cuma Rusia dengan Kanada ni adalah the biggest the biggest one. Ha ah, yang be ah, yang besar sekali lah. Sebab kita semua tahu tentang <coughs> yep. yang merah itulah. Ha ah, yang tadi mm. tu saya sebut pasal baja tunggal. Okey, mm. yang kedua kita ada baja mixture. Mixture ni adalah baja campuran. Maksud mm. baja campuran ni kita ambil baja uh, N kita campur je dengan baja K. Mm. So jadi baja NK. Mm. Contoh uh, N kita pakai AS 21% mm -hmm. So kita pakai kita nakkan uh, Bajet NK 10.530 mm -hmm. So kita akan pakai Separuh AS dan juga separuh lagi MOP, MOP. Sebab yeah. apa? 30% Separuh adalah daripada MOP dan separuh mm -hmm. Adalah daripada AS. lah NK Itu secara mudah nak faham NK mixture. Yeah, dan uh, Bajet seterusnya ada pula bug blend Sebenarnya konsep sama dengan Mixture. Ha -ha. Cuma bug blend ni mm -hmm. N tu dibijikkan P tu dibijikkan. Ya. Yeah. K itu dibijikkan. Macam kita dulu dulu-dulu lah air dulu. Ah, kita dulu kita, asas asas dulu, kita Aa, start dengan bug blend kita lah. Kita tak ada mesin nak buat compact. Ya. Yeah. So, kita start dengan bug blend. Tapi apa keburukan hmm. sel uh, kalau orang tu pakai mixture apa beza dia lah kalau mixture dengan bug blend kenapa orang lebih prefer bentuk compact ataupun granular okey kalau Uh, jenis baja seterusnya adalah hmm. Compact hmm. Compact ni kita ambil NPKMGO tadi hmm. Mari unsur untuk daun, unsur untuk batang hmm. yep, yep. untuk akar, untuk buah ni kita mixkan dia hmm. ikut whatever formulation dan kita butirkan dia hmm. itu adalah Compaction dan ada satu jenis lagi dia panggil Compound Compound ni adalah Granular Compound yang Compaction ni Granular Compaction tetapi ada satu lagi adalah Granular Compound apa beza dia? baja Compound ni kalau 10-20 tahun dulu adalah baja yang mahal kan yep. Maa hmm. mahal sebab proses pembuatan dia. Yes, mesin, Se mesin, mesin tu. dia tu. Ah, ah macam kita Kenapa punya Kenapa dia boleh bulat? Bulat dan bersalut. Yes. Ah, coated. Hmm. Tapi untuk compaction dia tak ada coated. Hmm. Ah, jadi kita cuma ambil unsur-unsur asas tadi, hmm. kita mixkan dia jadi jadi dia ada compaction. Hmm. Apa beza? Apa kebaikan dan keburukan dia lah contoh. Hmm. Kalau kalau kita kata mixture. Bila kita dah mixkan NK tadi eh? Hmm. Bila kita nak apply pada pokok kita akan cedok. Contoh sepokok perlukan 3 kg kita cedok. Hmm. Adakah setiap cedokan tu mewakili 10.530? Ila benda tu bercampur kan. Dia tak melekat. Dia tak melekat dia yang pertama. Mix. Yang kedua, yang mana berat dia akan berada di bawah, yeah. yang mana ringan dia akan berada di atas. Yes. Boleh pakai tapi perlu sebelum apply kat pokok kita kena goncang. Goncang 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 gonca, gonca guli uh, tu biasa baru. Kita kan saja orang letak dekat dalam Webero yeah. kan. Jadi, so kena kacau-kacau dulu kacau, lah. Kacau Jadi dululah. setiap sendukan uh, tu takkan sama dia punya. Tak stable. Tak stable. Uh. So sebaiknya you guna compaction yang mana kita dah mixkan dia dulu mm -hmm. kita butirkan dia so wala- sebutir pun ya yeah. segenggam, segenggam sege pun 12 12, 12, 12, 17, 12 17. Sekilo, se sekilo, pun 12, pun 12 17. 17, 50 satu, kilo sama. pun 12 12 yes ha. itu adalah jenis-jenis baja yang ada di pasaran buat masa sekarang itu adalah jenis-jenis yang ada di pasaran sekarang lah betul untuk baja sawit mas okey so um, uh, kita punya formulation ni kan mm -hmm. kita kita uh, kita tak ada in house lab Yeah. tapi kita ada pengiktirafan. Yeah. Maksudnya kalau <coughs> orang tanya baja sawit emas ni full spec ke? Uh, apa yang nak mengatakan kami full spec adalah kita akan buat biasanya kita tes. akan hantar ke lab mm. untuk buat makmal test. Mm -hmm. Okey, untuk baja ni sebenarnya untuk baja chemical NPK MgO, setiap satu unsur dia ada tolerance yang dibenarkan oleh SIRIM lah. Mm -hmm. Ini standard dia. Maksudnya N tu kita ada maksimum tolerance adalah 8%. Mm -hmm. Kalau uh, total total keseluruhan adalah 5%. Apa apa maksud dia ni? Oh NPK single 8% total 5% maksud dia apa? Ha ah, yang tu kita dia ah, okay. slow sikit sebab bagi pekebun pick up. Okay. Ha. Ah. Maksud dia 8% ni saya bagi contoh. Ah andai kata bacaan N dia ialah 10. 8% ada tolerance tu maksudnya Maksudnya boleh kurang. Ah, ah dia boleh kurang. Yeah. Kalau kalau kurang lebih daripada yang dibenarkan maknanya pekebun berhak untuk reject baja ni. Yes. Ah, so sebab tu saya kata pekebun kena tahu hmm. ah apa hak hak dia sebagai pembeli? Mm -hmm. Mm -hmm. Kita tak nak dia beli dengan nilai yang mahal 100 120 tetapi sepatutnya dapat 10 tapi dapat 5. Mm. Ah ha, itu yang kita nak elakkan sebenarnya. Yeah. So macam saya bagi tahu tadi, Maximum tolerance ataupun pengurangan nutrien kalau N2 10 boleh tolak 8%. So berapa puan? Maximum 8%. Maximum 8%? Ah ha, berapa puan? 9.2. Okey, so 9.2. Uh, yes. Kalau 9.2 katakan hantar ke makmal dapat 8. Outspec lah. Outspec lah. Mmm. Bila 9.5 masih masih lagi, masih consider, lagi full spek. consider full spec. Yes, Ataupun betul. dapat 9.2 pun masih lagi yes. consider full spec. Ah itulah Dan, dia eh. Ya, itu dia. Untuk beberapa-beberapa faham, ah uh, spec baja ni tak semestinya hantar tepat mesti 15 15 15. Sebab tu ada tolerance. Kenapa yeah. ada tolerance? Sebab ada interaction, interaksi di antara bahan-bahan sumber baja ni dipanggil ada dia ada sifat antagonis puan ah so bila kita masuk di antara contohlah saya gunakan bahan mentah AS tambah AC tambah mm -mm. MAP tambah MOP tambah Kiesrite mm -mm. tambah boron so di setiap unsur ni dia akan berlaga sebenarnya ah yeah. kita bila kita lebih contoh eh sebagai contoh kita lebih nitrogen mm -mm. so automatically K2O akan turun Yes, K2O tu adalah ha. K. K, K akan hmm. turun. So dia ada antagonis di antara setiap ni lah. Lagi ha. satu, uh, orang kata kan yang biasa menjadi discussion lah ha. dalam group-group WhatsApp kita, yep. uh, dalam Facebook kan orang tanya, baja kimia ni kimia? Uh, rosak okay. tanah sebab rosak <laughs> tanah sebab letak baja kimia. <coughs> okay. Dah 20 tahun pakai baja kimia habis lah tanah kita. So, apa komen Cik Jamal? Ya, yeah, okey. Uh, kimia ni sebenarnya bila orang dengar kimia tanah rosak. Mm. Okey sebenarnya kena faham kimia tu daripada segi apa. Yeah. Okey saya bagi contoh. Untuk ensos. Untuk ensos saya boleh katakan 99% memang daripada proses kimia. Contoh dia macam urea daripada yeah, Petronas betul. bila dia buat minyak produk hiliran dia adalah urea. urea. Serupa juga amonia sulfur, amonia klorida ini semua terhasil daripada proses kimia dan ini adalah produk hiliran dia. Mm -mm. Okey. Kalau amonia sulfur tu kilang tu buat SCC3. No no no, kilang uh, tu buat apa? Eh? Saya, <laughs> uh, saya lupa lah. Uh, saya lupa. Ah tapi dia punya produk hiliran dia adalah aluminium. Aluminium, sulfur. sulfur. Yes. Alright. So uh, untuk P pula saya boleh kata uh, 90% adalah mineral. Dia hmm. bukan daripada proses kimia, dia daripada lombong, daripada mining, daripada muka bumi kita. So maksudnya uh, rock phosphate. rock phosphate. Dia adalah hasil bumi. Hasil bumi. Tapi dia ada Kandungan ke content dia ada kandungan kimia. Ya, tapi dia aa, bukan merosakkan sebab dia, dia dia tapi dia bukan kimia daripada kilang. Bukan, bukan. Aa, dia ada kimia. Kalau kita sekolah dulu kan, Tingkatan 5, kat buku sains belakang tu ada jadual. Yes. Jadual kimia. Itu adalah kimia yang bukan diproses. Ah, jadual tu sebenarnya adalah jadual struktur kimia, aa. tetapi aa, bukan bukanlah kata tak proses. Memang ada macam boron oh, Ada macam urea Ah, yes, dia, dia ada dalam Betul -betul. tu. Cuma hmm. kita perlu go in lagi dalam yes, supaya yes. kita tahu a uh, sos dia apa macam saya bagi tahu tadi P hmm. rock phosphate daripada batuan nama hmm. dia pun rock batuan hmm. yang dihancurkan tetapi Betul. mengandungi unsur kimia. phosphate yes iaitu uh. kimia uh, tetapi tak bahaya pada manusia hmm -mm. okey kalau kat hmm. malaysia apa apa unsur baja yang malaysia keluarkan baja apa yang ada origin malaysia ramai tahu kot yang dekat Perak tu eh Perak eh, pula dekat Perlis tu okey yang pertama kita <laughs> ada apa urea sendiri daripada Petronas hmm -mm. yang kedua kita ada um, yang kedua kita ada Dolomai, okay, yeah. dan juga JML lah, mm -hmm. hampir sama lah. Mm -hmm. So uh, itu yang made in Malaysia lah. Mm -hmm. Tapi <coughs> kalau kita go, go through kepada soalan puan tadi, apa yang yang puan kata uh, apa ni apa mineral? Ha? Huh? Okay. P, saya dah pergi dengan P. P. P memang baca kimia. Ya tapi dia bukan kimia yang orang kata kimia. Bukan. Ya, betul. Okay. Serupa Sebab dia hasil bumi uh, tapi dia ada chemical content. Serupa juga. Yang paling penting adalah MOP, MOP tu. MOP pun sama. Yeah. MOP adalah mining. Bukan yeah. daripada proses kimia. Hmm. Memang dah ada dalam muka bumi kita. Hmm. So, saya nak nak tergak, nak terangkan kat sini. Sebenarnya kimia kimia ni adalah kimia yang macam ni bukan kimia yang merosakkan <laughs> kimia yang macam ni ah macam ni sebab apa <laughs> tau Kima tak komen ah. taklah dia bukan orang kata ah baca kimia tak bagus baju kimia tak ah. bagus ah So kita macam, macam mana ni kita nak terangkan dia bukan tak bagus sebenarnya dia, dia, dia ada. perlu menyokong ya, betul. organik ada kelebihan dia kimia ya. baja kimia sebab sebab orang tanam sawit nak hasil. nak hasil. Kita bukan tanam pokok bunga. Yeah. Nak cantik. Yes. Kita nak hasil tapi kita tak nak rosakkan bumi. Yeah. Sebab tu ladang-ladang apply macam contoh ladang-ladang uh, besar kan dia tanam apa? pokok apa mukuna uh, Mukuna barieta. <laughs> Kura -kura -kura. Kalau, kalau saya salah tolong betulkan <laughs> uh, lah. Okay, tapi bunyi, bunyi dia katakan. macam tu lah. Uh, so tanam uh, pokok macam kekacang tu kan bagi sebab dia boleh menutup bumi. dalam Dalam masa yang sama dia bekalkan unsur N Yes yeah, Sebab ah. tu ada Sebab tu ada ladang Yang dia apply juga Organik setahun sekali yeah. Ada yang apply Dolomat setahun yeah, sekali Ya betul Sebab dia nak Dia nak make sure Tanah tu walaupun Dah letak baja kimia Yang yang kimia macam kita Explain tadi tu Masih lagi menjaga Kesuburan betul. tanah betul. Tapi fokus kita adalah Pokok kena cukup makan Kena ada Hasil yang kita nak tuai tu Betul Jadi kita tak boleh salahkan orang pakai organik sahaja Kita tak boleh salahkan orang pakai kimia sahaja Semua orang ada cara masing-masing Cuma kita kena faham Mungkin Lebih baik kalau kita meraihkan pendapat masing-masing Kalau orang ni pakai kimia sahaja Dalam pertanian Tak ada yang salah sebenarnya tu Puan Dalam pertanian ni tak ada salah Tak bahaja pun tak apa Tak bahaja pun buah sikit Pokok sawi sikit buah Ya, Pokok sikit buah tapi, tapi jangan marah lah ah, Tapi kalau, saya dapat 500 kilo je Jangan ah, lah marah Saya dapat 10 tan Puan dapat 500 kilo So ah, jangan marah lah yeah. Sebab petani ni sangat subjektif Ya yeah, betul Nak pakai pun boleh Tak nak pakai mm, pun boleh Betul Alright. Okay Lagi satu yang saya nak tanya ni Sumber-sumber bahan mentah tadi Macam yang Cik Jamal dah explain lah uh, Bahan mentah kat negara kita ni adalah kita majoriti 90% import. Ya, yeah, majority 90%, uh, 90 import. 90% import. Betul. Uh, so Betul. kita kena import bahan mentah daripada luar, datang sini kita proses barulah jadi baja. Mascher yeah. ke granular ke compact. Okey, apa pula uh, makro baja dan juga makro elemen dalam baja dan mikro elemen dalam baja. Okey, uh, sebenarnya baja yang terbagi kepada dua. Untuk baja hmm. baja kimialah. Yang uh -huh. dia kata baja kimia ni terbagi kepada dua. Hmm. Satu adalah makro unsur-unsur makro dan satu lagi unsur-unsur mikro. Okey, makro ni adalah makanan asas. Makanan asas kita lah Macam kita manusia, sebenarnya pokok ni macam manusia juga. So, uh, ada waktu kita nak makan makanan rutin kita kita kena makan. Ya, yeah, betul. Dan ses -ses sesekali kita akan makan coklat, kita makan kek, kita mm. makan dessert. Mm -hmm. Super juga pokok. So, pokok ni makro ni adalah unsur-unsur yang wajib kita bagi. Untuk sebatang pokok tu? Wajib ada. Makanan akar asas dia, dia, batang dia, batang dia, dia daun, daun dia. Daun dia. Dan buah dia. Hmm. So itu adalah jawapan dia puan. Yalah. Batang dia, daun dia, akar dia, bat, so, buah dia. So apa yang itulah yang makro. Itulah makro. Mikronya N, pula N P K, K. MgO M G O ini adalah makro. Okey. Okey, untuk mikro pula adalah unsur-unsur kecil. Hmm. Macam yang saya bagi tahu lah, kita makan kek, kita makan coklat, makan hmm. dessert. Contoh dia apa? Kuprum, zinc, kuper, boron. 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 So benda-benda ni adalah sulfur. Makanan-makanan tambahan humic acid ya yeah, betul banyak Aa, sangat apa banyak apa lagi yang kita senang, panggil senang, booster senang, kalau kita tengok dekat packing bag tu dia ada tulis TE ah itu adalah trace, trace element, element. ah so trace element ni Uh, natural source ke chemical process? Okay, Majoriti untuk trace element ni saya boleh katakan daripada chemical process. Chemical Hanya process. itu chemical process. Oh, dia okay. bukan daripada mineral. So macam dalam lab test kita tu kan ada ferrum, yeah. ada cuprum. Kadang-kadang sebenarnya satu satu unsur baja ni dia tak carry satu unsur sahaja. Saya hmm. bagi contoh. Macam ammonia sulfur. Hmm. 21%. Semua orang tahu. Nama dia amonia sulfur ataupun sulfur of ammonia. Dua barang ni Barang yang samalah mm -hmm. Dia sendiri pun ada grade Contoh macam Amonium Sulfur ni Dia ada grade Paling bagus dalam market dunia adalah Kaprol mm. Dia ada market MMA mm -hmm. Dia ada lagi uh, Metonine mm dia ada plan maknanya oh, ada pekebun yang tahu tahu ada boleh? pekebun yang tahu ada orang yang CS uh, 21% yes. tapi ada pekebun yang tanya saya nak kapro saya nak kapro so uh. so sekarang ni pekebun kita dah advance yeah dia google oh AS kit ni daripada mana MMA hmm. maknanya dia pakai grade MMA hmm. dia pakai grade kapro hmm. jadi sebenarnya bukan hanya carry unsur ammonia hmm. tapi dia still nitrogen Bukan nitrogen sahaja tau. Dia ada sulfur, Buk, dia ada sulfur di sekali. Tu. So kalau kita katakan 21% amonia sulfur, dia carry 24% sulfur. Amonia okay. dia carry 21%. Apa fungsi sulfur tu eh, Cik Jamal? Okay, sulfur ni kalau untuk buah-buahan, hmm? dia akan maniskan buah-buahan, hmm. dia akan juicikan buah-buahan. Itu fungsi okay. sulfur. Sebab Haa. tu bila kita Haa. apply... Tapi kita tak makan sawit? Ah, tak, tapi buah sawit tu dia akan <laughs> lagi kembung lah. Yes, ah, buah, perahan, perahan dia lah. Dia Haa, perahan, lah. perahan dia akan lagi tinggi lah. Sebab iya, iya. tu ada kebun-kebun ataupun ladang-ladang okay. besar, satu pusingan dia masuk amonium sulfur. Yes. Ha, next pusingan dia tengok okey perlu so, masuk. So hanya bekalkan nitrogen untuk daun je. Tidak. Dia pun bagi ya, yeah, efek pada buah bagi juga. Ya betul. Bagi efek pada buah ha. juga. Alright. Okey. Okey, kita ada banyak sangat formulation baja. Kenapa kita ada banyak formulation baja? Kita ada berapa? Kita ada sembilan formulation. Okey. Senang je puan. Ha. Okey. Uh, adakah baby akan makan nasi biryani? <tuk> tak. Tak. Okey, sama juga. Boleh ni, juga oh. kalau mak dia nak suap. <coughs> mak Maksud, dia kena lepas tu, kunyah dulu. Mak dia ma, patut ma, ma, nah, dia. dia sakit perut. Ah okey. <laughs> so, simple je sebenarnya ah. bagi saya pokok sat ni macam manusia juga. Hmm. Okay Okey, daripada umur kita baru tanam sampailah umur dia belajar berbuah, hmm. ada dua formula yang kita boleh pakai daripada sayur emas. Hmm. Yang pertama adalah 15 15 15. Ya, betul. Dan yang kedua adalah 12 12 17 2. Yes. Okey, untuk peringkat uh, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun sampai 10 tahun. Ada hmm. dua formula boleh pakai. Mm. Sama ada 10 5 22 plus boron mm. ataupun 12 6 22 3. Yes. Ini dua boleh pakai sampai umur 10 tahun. Mm. Dan satu lagi yang kita ada yang terbaru adalah MPOB F3. Mm. Yang ini dapat pengiktirafan daripada MPOB lah. Mm. Kita keluarkan uh, on behalf MPOB. Yes. Untuk umur pokok daripada 10 tahun ke 15 tahun. Okey, kita boleh pakai ah uh, 104253 hmm -mm. ataupun ah uh, atau oh, hot seller kita hot seller dan juga 10532 plus boron uh. pun hot seller mm -hmm. dan yang terbaru adalah MPOB F2 mm hmm dan juga ada satu formula yang kita memang custom untuk pekebun dapat hasil tinggi tapi mm -hmm. harga marhain oh salah yang saya nak cakap hot seller tadi tu yang yang orang panggil K24 murah dah ni yes, uh, yang tu yes yang ni. murah dah ni tu ha -ha, yang tu sebab memang murah tapi em um, hasil hasil yang diorang dapat pun alhamdulillah lah yeah. dah, dah setahun lebih kan Sangat berbaloi. Setahun lebih dekat 2 tahun dah formulation ni kita keluarkan. Yang, yang tu formula 8.54 8.5 4 24, 24 2 sulfur. Tambah sulfur. Yes. K dia 24. K 24 yang kita jual pada harga hanya RM85 sahaja termasuk penghantaran. Termasuk penghantaran. Ya. Yeah. So uh, yang tu kita buat adalah untuk cater. Uh, nanti kita cerita tentang kos baja. Okay. Uh, so kos baja ni pun uh, selalu menjadi pertanyaan juga. Yeah. Uh, eh, kenapa saya beli dekat tempat lain 80, kilang jual 85? Ah uh, yang tu nanti kita jawab. <laughs> okay. okay. So um, ya, yeah. saya rasa sebenarnya uh, kenapa eh, poin utamalah kenapa kita kena ada banyak formulation baja sebab kita nak kita nak kita nak faham apa yang pokok sawit nak kita tak nak pokok kecil kita bagi formulation pokok besar pokok yeah. besar kita bagi formulation pokok kecil Betul. dia akan menjadi faktor kenapa tak terhasil seperti mana yang kita nak satu eka satu tan satu eka satu time. untuk pokok matang ya sebab okay. tu kita ada banyak formulation kadang-kadang pekebun sampai confuse mana satu aku nak beli ni eh, eh. tapi tapi saya imam tak boleh confuse sebab apa saya mana terima dia color saya nak uh, baja yang ah. warna pink saya nak baja yang warna biru hmm. saya nak baja warna so, hijau sebab kita memang warna-warni yeah, sebab kita nak orang senang ingat kadang-kadang nak ingat formula susah kan ah. so ingat je uh, nak saya imam sebab pink ah. nak so, saya imam sebab hijau dia dah ah. terima dia sendiri sebenarnya ya betul alright <laughs> okay. So kita akan sambung pada podcast yang seterusnya. Yep. Ada banyak lagi kita nak cerita. After kita post ni, fighter-fighter uh, kita macam biasa boleh komen, boleh boleh bagi pendapat ataupun bagi apa-apa pertanyaan untuk kita yeah. discuss. Kita kongsikan. Ah, uh, so kalau rasa-rasa tak cukup terang apa yang kita nak explain ni, boleh bagi tak, soalan. Boleh bagi dan kita akan jawab insya-Allah. <laughs> so terima kasih Cik Jamal. Terima kasih. Ah, uh, jumpa kami Uh, lepas ni akan banyak jumpa kami lah Kita nak discuss tentang Lebih dalam lagi Okay So terima kasih daripada saya Hawa dan juga Cik Jamal uh, Tagline kita Sebutin baja seribu, seribu tuai. tuai. Assalamualaikum, Assalamualaikum bye. Dan jumpa lagi Bye Three,